Bab 6, jadual berkala, penggelasan unsur. Jirin terdiri daripada zarah-zarah kecil yang dikenal sebagai atom. Atom terdiri daripada tiga zarah subatom, iaitu proton bercas positif, elektron bercas negatif, dan neutron tidak bercas. Ringkas jadi PEN, P-E-N, proton, elektron, neutron. Proton dan neutron terletak dalam nukleus. Nukleus mempunyai cas keseluruhan positif kerana terdapat proton yang bercas positif di dalamnya. Atom adalah neutral kerana bilangan elektron sama dengan bilangan proton. Unsur terdiri daripada hanya satu jenis zarah, contoh gas hidrogen, gas oksigen, zinc, besi. Molekul adalah dua atau lebih atom yang sama atau berbeza yang terikat secara kimia. Contoh, atom oksigen sesungguhnya satu O, kalau dua O gabung bersama membentuk molekul oksigen. Senapian adalah dua atau lebih unsur atom yang berbeza yang terikat secara kimia, iaitu tidak boleh pisah secara fizikal. Contoh, garam, gabungan natrium dan klorin. Yang kedua, gula, iaitu gabungan karbon, hidrogen dan oksigen. Contoh senapian, aluminium oksida. Aluminium tambah oksigen, air, hidrogen tambah oksigen, dan besi klorida, besi tambah klorin. Campuran ialah dua atau lebih unsur atau senapian bagi dua atau lebih atom yang berbeza yang bercampur secara fizikal, iaitu tidak terikat secara kimia. Di dalam gambar, contoh adalah tanah, air laut, udara, minuman campuran. Jadual berkala. Jadual berkala untuk menggelas unsur-unsur yang telah ditebungi di kerak bumi. Okay, dalam jadual berkala, kumpulan merujukkan nombor di atas itu 1, 2, 3, 4 sampai 18. Di halogen merujukkan kumpulan 17, gas nadir atau gas adi merujukkan 18, dan tengah-tengah itu adalah unsur peralihan. Dalam jadual berkala, yang berwarna kuning itu adalah logam, yang jingga sebagai logam, dan yang biru bukan logam.